Assalamualaikum, hai semua viewers. Okey, hari ni Kak Zada nak share resepi kuih koci Bugis. Mula-mula sekali, kita nak buat intinya. Masukkan air, gula pasir, gula merah, daun pandan dan garam. Kita masak hingga gulanya larut. Bila air gula ni dah mula mendidih dan dah mula pekat macam ni, kita masukkan terus kelapanya. Masak hingga agak kering. Kita masukkan tepung gandum. Dan kita masak ataupun kita kacau dia hingga dia kering. Intinya dah kering. Dia kena kering macam ni ya. Kemudian kita sejukkan sebelum kita guna. Kemudian kita nak mengadun kucinya. Ni pulut hitam, tepung pulut, tepung gandum dan sedikit garam. Kita ratakan dulu. Tuangkan santan yang Kak Zada dah campurkan dengan air dan kita tuangkan sedikit-sedikit. Okey, so ini dah siap. Inilah rupa tekstur untuk bahan ataupun koci kita. Sekarang ni kita nak buat bahagian putihnya ataupun bahagian santannya. Masukkan tepung beras, tepung jagung, tepung gandum. Sedikit garam. Kacau hingga sebati. Kita perlu tapis adunan yang kita dah bancuh ni. Ini inti yang dah sejuk tadi, so kita gentilkan dia bulat-bulat macam ni. Kemudian kita ambil adunan yang ini, lebih kurang beratnya 15 hingga 17 gram satu biji. Okey. Masukkan inti. Dan kita bungkuskan macam ni. Okey. Kena kita bulatkan adunan ni. Okay, kemudian kita masukkan ke dalam acuan lumpang yang telah kita sapukan minyak terlebih dahulu. Masukkan di bahagian tengahnya. Masukkan di bahagian tengah acuan. Kemudian kita tuangkan adunan santan ni sebanyak 3 suku. Macam ni. Kemudian bolehlah kita kukus selama lebih kurang 15 minit hingga 20 minit. Alhamdulillah, masak dah kuih kita. Okey, kita perlu sejukkan dulu sebelum kita boleh keluarkan daripada acuan. Setelah sejuk, bolehlah kita keluarkan daripada acuan. Kita nak tengok bahagian dalam kuih kita. Okey, inilah rupa kuih koci Bugis kita hari ini. Selamat mencuba.